e-book. E-book ya, untuk 13 topik dalam dalam buku Insurans Lembu Emas, satu buku e-book. Kemudian 5 financial planning for family, financial planning, Islamic financial planning for family. 5 video, 5 idea. Kemudian ada 5 lagi idea, business, Islamic business financial planning, 5. Itu ada lagi. Kemudian saya ada buat lagi managing Islamic financial advisor. Ada 5 atau 10 lagi topik, iaitu untuk manager, daripada recruiting, daripada planning, recruiting, training, monitoring and performance appraisal. Ada 5. Yang itu saya dah buat semua. Ya, itu saya dah buat semua. Ada tu lagi yang MDRT. Yang MDRT training saya dah susun, ya. Nanti saya akan buat lagi lah beberapa lagi, ya. Tujuan dia nanti bila orang tengok e-book ni, oh dia tengok, oh baca. Tapi kadang-kadang kita tak tengok rugi. Eli tengok hari-hari, katam kerana dia share pada anak-anak buah dia. Menjadilah dia MDRT partner. Okay, bye. Bye. Okay, bye. Okay, jom.